3, 2, 1, go. O, 74. G, 58. N, 40. I, 17. I, 28. O, 66. N, 42. G, 56. B, 4. N, 36. B, 7. O, 61. G, 49. O, 71. I, 18. B, 11. G, 57. O, 68. N, 39. N, 45. B, 8. G, 52. G, 60. B, 1. O, 67. B, 6. N, 44. N, 31. O, 62. O, 63. N, 37. O, 72. B, 5. B, 13. O, 7. I, 22. B, 14. B, I, 9. 23. N, 34. B, 10. O, 73. G, 55. I, 19. I, 29. G, 59. I, 25. N, 38. N, 33. I, 24. N, 35. B, 2. I, 16.